Hi guys, welcome to my life. Nah, jangan harus nyoyo. DOH ne. Iwa. Ikrum. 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 Ni tak kesan dit. Orang yang lain dah amdoi. Siapa? Siapa yang ngau ni? Orang yang lain dah amdoi. Kat nang yang kat yang tu isat plus memang tu yau ring iba yang New Year iba tang bom gelar iba penher rocket lah mem tu orang ni mentu perahu Ewod ni 50 shots perahu tu orang mentu yau tang ni dek ni dek. Yang ni orang yang tanam nur yang tanam. Yang tipri dia tanam tu pipet jangan. Orang jadi biang drone leh dah. Dan itu bong sulah bong sap mana kejam leh dah. Sugar leh yo detach. Glove leh biang. Bong gelar leh dah. Sap sulah. Jangan yo bang dok. Cepat ni mana kau cium. Tap curu siapa sah? Yo pikan ni yo keluar tanam yang penyuci. Besetin. Siapa dah? Apa nyop nyop nyop? Tu yo, nubu ye ni duk piam. Itu dah. Nubu ye dah. Pergi dah ada ke bos. Tanya orang cina macam jen. Tesen. Dok bok tu. Bok. Abok. Mereka lain ya? Bantok tau. Aduh, prai. My sister. Apa ini? Ah, sejauh, nak pelang, nak pelang. Ngeri. Tuh, mbak nak pelang ke yang ya? Bye. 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 Ma. Ma. Tuh. Tawam tak naik besar, yuk itu. Macam mana deh, Pi? Tak ada rata kesini. Dun, buat kelu kan? Betul, sih. Ini sangat ini. Ini betul loh. Beli itu mas yang bangsap, orang macam gini. Jangan ibu. Hai. Bye bye. Hai, lihat ni nong. Kita konsen. Ring pi mem nong, mem ring nong. Ring ring ring. Kan ni nang, yo, mana mi video ni bang nang. Yo suka itu reflect ke apa om dah? Iwan. Aha itu. Riri, pia kata ra. Bang dah.
Legantli. Legantli dak pecah be. Ya lagi. Legantli kicak dak pecah be. Oh, gede. Le. Oblai. Yo, hey, hey, jauh api kamera. Apa ngah? Pipan jangan api. Let's go! So enjoy ya, Bam. Perkahan itu dulu kurang ada yo. Jangan dulu ya. Perkahan pi kamen. Pe yo bang ayo. Pe dak ya, Bam. Steni we jado. Nambang selak pi. Nambang selak ba, Bam pi dong pi gua. Yo chamon next video. Happy New Year season. Kelai Bam dok yang New Year tekan ni suyo biasa cuai. Ba. The let me tell them MD21. You'll check my next video. Like, share, comment, subscribe. Bye.